نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله لولا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل وأحسن الحديث حدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار رب اشرح لي صدري ويسرني أمري wahdul uqdatam min lisani yafqahu qawli Sidang jamaah yang dirahmati Allah Tamanya saya memanjakan Marilah sama-sama kita memanjakan syukur kehadrat Allah subhanahu wa ta'ala Kerana dengan limpah kurnia daripada Allah Pada tengah hari ini Allah izinkan kita Menghadirkan diri ke rumah Allah subhanahu wa ta'ala Dan ini merupakan tanggungjawab kita hidup di atas muka bumi ini yaitu dalam kalimah la ilaha illallah asyhadu an la ilaha illallah yaitu kita mesti menyembah Allah Subhanahu wa taala. Maksud menyembah Allah Subhanahu wa taala ialah tuan-tuan yaitu -tuan, kita melaksanakan apa sahaja yang diperintahkan oleh Allah dan meninggalkan apa sahaja yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan solat ini merupakan Uh, kewajipan yang Allah Tetapkan kepada kita Maka kita laksanakan Dalam keadaan ikhlas kerana Allah Subhanahu wa ta'ala Baru ni ada uh, Isra dan Mi'raj tuan-tuan eh? uh, Yang perlu kita sama-sama Hayati Iaitu bila mana kita solat Kita kena ingat peristiwa Isra dan Mi'raj Ingat macam mana tuan-tuan iaitu kita ingat bagaimana Allah menjemput Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menghadap Allah untuk terima perintah solat. Maka di situ perlu bagi kita hadirkan hati kita untuk kita rasakan bila kita solat kita sedang menghadap Allah. Allah jemput Nabi Muhammad untuk nak bagi perintah Depan-depan eh, ni Allah bagi pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam perintah solat. Maka disebabkan itu tuan-tuan ni kita pakak-pakak bila mana kita solat hadirkan hati kita untuk kita rasakan kita sedang menghadap Allah. Jadi tuan-tuan sidang jemaah rahmati Allah. Cuma sahaja tuan-tuan ni kadang-kadang kita tidak terlepas daripada gangguan iblis dan juga syaitan. Maka pada hari ini, tuan-tuan kita sedikit sebanyak untuk berkongsi tajuk berkaitan dengan tipu daya syaitan. Tipu daya syaitan ke atas umat Islam. Sebelum kita masuk kepada tipu daya-tipu daya syaitan ke, ke atas umat Islam ini, saya ingin memperingatkan bahawa ulama menyebutkan kepada kita Iblis bila berhadapan dengan manusia ini dia ada empat matlamat. Iblis berhadapan dengan manusia dia ada empat matlamat dia, empat objektif dia, empat tujuan dia. Ada empat tujuan. Apa dia objektif iblis pada manusia? Yang pertama ialah dia nak manusia ni jadi sesat. Kalau boleh semua manusia sesat yang kedua tuan-tuan ni -tuan, eh? dia nak yang kedua manusia ini jadi kafir ataupun istilah lembut sikit kufur kafir kufur serupa je tuan-tuan apa makna iaitu apa yang Allah perintahkan iblis cuba halang kita daripada buat orang yang tak buat apa yang Allah perintah itu kufur dan pernah tuan-tuan dengar hadis nabi yang nabi sebut man taraka solah mutaammidan faqad kafar siapa yang tinggal solat dengan sengaja kafir dia ha? tinggal dengan sengaja kafir dia kalau tak sengaja tak apa tak sengaja tak apa macam mana boleh berlaku tak sengaja tuan-tuan tertidur subuh tu apa eh kadang-kadang ada juga tuan-tuan hmm. jadi tuan-tuan kadang-kadang saya pernah juga tertinggal solat sebab lupa lupa antaranya sebab kadang-kadang kita bila selalu je solat di awal waktu, berjamaah-berjamaah tiap-tiap uh, awal waktu satu hari kita ada kerja maka kita tangguhkan Lewat kan Tuan-tuan ha? ada meeting apa, -apa nama kan Tak berhenti Maka tuan-tuan habis meeting terus balik apa, -apa nama Eh lupa Lupa tuan, -tuan. Ha, Jadi lupa Tertidur ya? Mudah-mudahan Allah ampuni dosa kita ha? Jadi tuan-tuan Sidan jamuan rahmati Allah Yang ketiga Matlamat iblis pada manusia Ialah menjadikan manusia ini Syirik pada Allah ini matlamat iblis pada manusia. Pertama tadi sesat. Dia nak manusia sesat. Yang kedua dia nak manusia ini kafir. Dia nak manusia ni yang ketiga ialah jadi syirik, menyengutukan Allah Subhanahu wa taala. Betul tak kita tahu tuan-tuan ni? -tuan, eh? Allah menyebutkan pada kita uh, dalam surah Adz-Dzariyat ayat 56 dan dalam surah An-Nisa ayat 48. Inna Allah la yaghfiru an yushraka wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah tidak akan mengampuni dosa orang yang melakukan syirik. Syirik Allah tak ampunkan. Dan Allah mengampuni dosa selain daripada syirik. Yang ni tuan-tuan kena faham eh. Faham mak maksudnya macam mana? Iaitu kalau seseorang itu melakukan syirik dan meninggal dunia dalam syirik, yang tu yang Allah tak ampunkan. Tapi kalau masih hidup, boleh tak kita minta ampun? Orang yang melakukan syirik, dia masih hidup. Diberi pengajaran, diberi nasihat oleh sahabat-sahabat, eh, tuk-tuk guru dan sebagainya. Boleh tak dia memohon ampun pada Allah? Boleh. Boleh tuan-tuan eh? Boleh. Inna Allah hayagfirudzunu bajami'ah. Allah sebut dalam satu ayat, dia kata Allah mengampuni semua dosa. Yang kata tak ampuni dosa syirik tadi macam mana? Bila syirik, kemudian mati dalam syirik. Ayat tu Allah tak ampunkan. Nah, ha? ha, Jadi tuan-tuan, si dan jamaah rahmati Allah. Sebab tu ada kes-kes tertentu. Orang dia buat syirik. Mati waktu tu. Antaranya ada yang disebutkan oleh Tok Guru saya dulu contoh dia yang banyak syirik ni tuan-tuan ialah dalam perubatan berubat pergi berubat tuan-tuan balik daripada berubat meninggal dunia berubat yang syirik lah bukan berubat yang berubat ni banyak yang halal cuma sedikit sahaja yang syirik tuan-tuan nah yang jenis apa nama menurun tahu menurun dia panggil makhluk lain masuk dalam badannya sehingga dia bercakap pun bertukar dah. Nah, panggilan untuk dia pun kena panggil nama lain dah. Nah, ha, nah. jadi tuan-tuan nasi dan jamaah rahmati Allah. Okey tuan-tuan, yang keempat matlamat iblis kepada manusia ialah menjadikan manusia sebagai penghuni neraka. Ini empat matlamat dia. Jadi apa nama iblis ni bila dia tengok manusia dia nak Eh? Empat ni berlaku pada manusia. Ataupun salah satu cukup dah. Manusia ni sesat ke? Ataupun kafir ke? Ataupun syirik ke? Ataupun dia jadi penghuni neraka. Na'udzubillahimin dhalik. Mudah-mudahan Allah lindungi kita semua daripada empat tipu daya iblis ini. Amin. Amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan sidang jamaah dan jama ah, rahmati Allah. Untuk mencapai matlamat ini, dia sebutkan di sini dia kata syaitan memiliki pelbagai ciri dan kemampuan. Ya. Eh? Uh, sepatutnya bincang tentang ciri dulu tapi sebab ceramah ni tak tak konsisten. <laughs> nah, kalau ceramah secara itu boleh kita baca daripada awal Patut kita tengok ciri-ciri syaitan dulu. Contohnya ciri-ciri syaitan dia boleh mempengaruhi manusia. Dia boleh apa nama? Uh, menimbulkan marah kepada manusia itu kemampuan sebab dia boleh berjalan dalam badan manusia seperti aliran darah ya yeah? ha uh. jadi tuan-tuan eh uh, dalam bab ini kita akan membicarakan bagaimana syaitan menggunakan kemampuan dia ciri-ciri dia tadi untuk uh, mencapai empat objektif kepada manusia ya eh uh, Sebelum kita masuk kepada beberapa tipu daya syaitan yang kita sempat pada hari ini, tuan-tuan eh uh, dia dia kata sini ada dua kaedah yang digunakan oleh syaitan secara uh, eh untuk mencapai salah satu daripada empat objektif itu. Pertama ialah kaedah gangguan secara terus. Ini kaedah yang besarlah. Eh, dia ganggu secara teruk. Ma maksudnya macam mana, tuan-tuan? Iaitu bagi golongan manusia ataupun orang yang lemah iman dia. Lemah penghayatan agama dia. Ataupun jenis orang yang suka mengabaikan agama. Tidak peduli pasal agama. Jadi, ini dia guna kaedah gangguan terus. Terus macam mana, tuan-tuan? Eh? Syaitan secara terus akan mengajaknya. Mengajak golongan yang jenis tak peduli agama ni kurang penghayatan tentang agama ni jahil tentang agama ni diajak terus eh uh, untuk melakukan kemungkaran eh contohnya ajak minum arak orang yang jahil orang yang tak peduli agama tetap boleh tengok macam mana dia minum arak tanpa ada rasa bersalah bahkan bahkan dia apa nama bangga pula Tunjuk-tunjuk pula dalam apa nama? Uh, media, sosial. media sosial. FB, Instagram, TikTok. Nah, Oh, yang tu. Ingat ke banyak sebab dapat share yang baik-baik ni kan. Kita cuba apa nama download. Download keluar. Ha? <laughs> <laughs> yeah. ha? Aduh, tuan-tuan. Eh, ha? nasib baik bini tak tahu. Cepat-cepat <laughs> kita delete Tuan-tuan. <laughs> Jadi Tuan-tuan si dan rahmati Allah. Dia macam apa nama Allah sebut tentang awal-awal pengharaman arak dulu, ada ayat tu Allah kata tentang arak ni kul fihi ma ithmun wa manafi'un linnas. Kata kalau wahai Muhammad dalam arak tu dia ada manfaat dia ada dosa dan ada manfaat. Ni pengharaman peringkat pertama. Dia ada tiga kali pengharaman kan. Yang kedua tu Allah sebut wala taqrabus solata wa antum sukara. Jangan kamu menghampiri solat kalau kamu mabuk. Jadi sahabat-sahabat ni kalau dekat-dekat solat tu dia tak minum lah. Peringkat kedua. Sebab apa? Sebab sebatinya arak ni di kalangan sahabat-sahabat dulu. Orang Arak dulu. Bila dah sahabat dah stabil dah nak solat. Jadi bila solat ni kan lima waktu tu. Tak kita nak minum. Kita pula dah. <laughs> Orang dulu lah kalau solat kan. Nah, kita duduk sini kita tak berasa sangat tuan-tuan. Kalau lima waktu ni. Kalau pergi Mekah tuan-tuan. Eh kejap-kejap solat lah. Kejap-kejap eh solat masuk waktu solat lah. Nak pergi Mekah. Mekah tuan-tuan tak ada kita nak buat apa. Memang kita tumpu untuk eh, masjid je tuan-tuan. Betul tak? Untuk solat. Jadi tuan-tuan ni bila sahabat ni dia nak solat kan solat lima waktu kan tak adalah jauh sangat jadi terasa nak minum tu takkanlah nak nak minum lepas solat terasa nak minum lah mungkin lepas jam dua eh nak solat pula jadi lama-lama sahabat tinggal barulah ayat innamal khamru wal maisir wal ansar wal azlam rijsum min amali syaitan uh, fajtanibu ayat ni yang Allah haramkan secara total fajtanibu jauhilah makna dia eh, haram kita mendekati eh arak judi dan sebagainya. Okey tuan-tuan. Eh, saya nak sebut tadi uh, TikTok ni lah tuan-tuan eh? Dia macam pengharaman pertama pasal arak tu. Eh ada baik ada buruknya. Tetapi kalau arak tu Allah kata apa nama dosa dia adalah lebih besar daripada manfaat. Mana dia lebih banyak dosa. Arak ni manfaat dia tak tahu manfaat apa tuan-tuan. Eh? Hilang dahaga ke apa? Ne? <laughs> eh? Ha, jadi tuan-tuan tunggu dalam syurga lah kita. Sabar-sabar tuan-tuan eh. Ha. Jadi tuan-tuan, akhirat nanti dia jadi halal lah. Eh? Kita kena sabar. Okey tuan-tuan, sidang jamaah rahmati Allah. Jadi TikTok tu ataupun media sosial ni kadang-kadang ada manfaat, ada keburukan dia. Tapi kita kena jadi orang yang cerdik lah. Eh? Kena pandai pilih mana yang baik untuk untuk diri kita. Begitulah juga dengan anak-anak kita tuan-tuan eh. Kita latih mereka, bagi ilmu pada mereka. Okey, tuan-tuan, sidang jama'an rahmati Allah. Jadi ada orang yang kurang agama ni, Iblis hajat secara terus terang. Untuk melakukan kemungkaran seperti minum arak, berzina, berjudi dan sebagainya tanpa ada rasa bersalah. <coughs> Kalau ada rasa bersalah bila buat benda tak baik, rasa bersalah itu makna dia, dia ada penghayatan. Nah, jenis tak rasa langsung ni. Jenis tak ada perasaan. Ah yang ni tuan-tuan ni dia ganggu secara secara terus. Nah. sebab tu kita boleh tengok ramai pokok-pokok kita yang jenis uh, buat dosa. Ya eh, kita kata boleh buat sebab dia tak peduli agama. Tak peduli pasal eh arahan Allah Subhanahu Wa Taala dan Nabi Muhammad. <coughs> kaedah yang kedua pula, tadi kaedah terus terang. Gangguan secara terus terang. Kaedah yang kedua, gangguan secara tipu daya. Dia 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 apa nama? <coughs> Guna muslihat. Guna muslihat. Betul saya sebut muslihat. Muslihat tipu daya kan? Ya ada perkataan yang hampir sama apa? Ya? Maslahat. Ha. <tuh> kaedah yang kedua ni tipu daya ni ataupun muslihat ni ditujukan kepada orang yang mempunyai penghayatan agama. Orang yang jenis belajar. Siapa dia tuan-tuan? Tuan-tuanlah. -tuan yang suka datang kuliah. Nah. nah. kalau yang jenis tak datang kuliah ni dia guna kaedah terus terang. Nah. Okey tuan-tuan sidang jemaah dirahmati Allah. Bagi orang seperti ini, kaedah gangguan secara terus terang. Kalau dia ajak, Iblis ajak, mari minum arak. Mesti kita kata, hei, mana boleh. Haram kita kata. Betul tak? Ha, jadi, orang yang ada penghayatan agama ni, dia akan menolak benda-benda yang diharamkan oleh Allah. Maka waktu tu, kaedah uh, yang digunakan oleh Iblis ialah helah dan muslihat eh, untuk menipu manusia sehingga akhirnya manusia walaupun ada penghayatan agama sebenarnya kita tidak terlepas daripada tipu daya iblis. Okey tuan-tuan eh. Jadi saya masuk kepada tipu daya yang pertama. Ini tipu daya bagi orang yang secara umumlah untuk umat Islam tuan-tuan eh. Jadi tipu daya yang pertama ialah iblis menggunakan kaedah menakutkan umat Islam. Ini disebutkan dalam surah Ali Imran ayat 175. Nah, eh? iaitu cerita bagaimana iblis menakutkan umat Islam masa dalam peperangan uh, Badar. Kan Badar umat Islam berapa? 313. Nah. Uh, musuh musyrikin 1000. 300 dengan 1000 tiga kali ganda. Lebih lagi tak? Lah. Lebih lagi. Jadi bila yang sikit tengok yang ramai, dia pula mari timbulkan dalam hati umat Islam ni, eh, rasa takut. Maka Allah pesan kepada umat Islam, فَلَا Jangan sesekali kamu takut kepada mereka. Allah pesan pada eh, umat Islam, sahabat-sahabat Nabi yang perang. وَخَوْفُونِينَ dan hendaklah kamu takut kepada aku. in kuntum mu'min kalau kamu betul-betul orang beriman. Nah. Saya ingat saudara saya dulu. Uh, dia balik main menangis. Nangis, oh, masa budak ni cerita budak tu menangis. Jadi mengadu pada ayah dia. Menangis sebab apa? Sebab kawan dia pukul dia. Nah, siapa dulu kena pukul balik menangis? Saya dulu Bertumbuk uh, tuan-tuan eh. Ya? Balik penuh darah. Ni, darah. Say. Darah hidung. <laughs> kena tumbuk dekat hidung darah. Mau balik. Ya? Mau habis darah. Eh? Nah? Nah, tapi cerita saya berhenti sampai itu. Nak cerita pasal sahabat saya tak? Nah. Yang sahabat ni, apa nama saudara saya ni, bila dia balik, dia nak mengadu pada ayah dia. Ayah dia ni orang kedebel. Dekat kampung orang tahu dia orang kedebel. Dulu cerita orang kedebel, tak faham mana. Tuan-tuan, bila nak mengadu makna dia ayah dia ni, orang kedebel jadi nak suruh ayah dia balas dendam lah. Ho -ho. Nah. Bila ayah dia keluar daripada rumah, dia kata, kenapa? Dia ceritalah kawan dia pukul dia. Dia ayah dia main sini kau pom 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 bagi dua tiga biji kau kalau betul-betul anak aku kau jangan buat macam ni jangan jangan jadi kalah anak orang gede nah oh dia kata menyesal bagi tahu ke, Ayah kena lagi dahlah kena dengan kawan tadi jadi tuan-tuan sidang dirahmati Allah jadi tuan-tuan eh dia kata jangan kau takut dengan orang Nah, <laughs> ni, ni Allah sebut. Allah kata jangan takut pada musuh. <laughs> nah, jadi tuan-tuan yang Allah sebut ni betul lah. Ni, yang ayah dia sebut tadi saudara saya tu tak apa betul lah. Tapi ayah dia dah meninggal lah. Dia sekarang ni uh, nama dia apa nama? Uh, belakang dia nama dia Kalo. Nama dia apa? tak ingat. Yusuf kala ke apa? <laughs> ha. Jadi tuan-tuan ni, dia duduk di pucung. Jadi tuan-tuan, kalau apa-apa dengan saya, saya bagi tahu dia lah. <laughs> ha. Jadi tuan-tuan ni, dia pun jadi gedebe sekarang ni. Ha. ha. Jadi tuan-tuan, silam jama'an rahmati Allah. Okey tuan-tuan, balik pada ni tuan-tuan. Jadi syaitan menakut-nakutkan umat Islam kepada musuh-musuh Islam, musyriki Mekah pada masa tu. Jadi Allah pesan pada mereka jangan takut. Jadi menakutkan di sini bukan setakat dalam peperangan tetapi agak umum perkataan menakutkan di sini. Sehingga dimasukkan termasuk dalam menakutkan di sini, iblis menakutkan kita umat Islam ini ya bukan saja dalam peperangan tetapi dalam kita menuntut ilmu. Ya? Dalam kita menuntut menuntut ilmu. Jadi tuan-tuan sidang jamaah dirahmati Allah. Tuan-tuan pernah tak dengar dulu-dulu eh kita dilarang membaca mana-mana buku kecuali kita berguru. Betul tak? Tetap kena klasifikasi apa nama? Klasifikasi. Klasifikasi betul tak? Kena perhatikan betul-betul, fahami betul-betul kata-kata tu. Sebabnya Ramai di kalangan kita memahami secara salah sehingga dia stop daripada membaca. Orang Melayu banyak-banyak duk pegang yang ni. Jangan duk baca buku apa-apa ni. Dikira baca buku tanpa mengadap tu guru, dikira berguru dengan syaitan dulu. Tuan-tuan kena ingat tuan-tuan. Membaca adalah ilmu pertama. Punca ilmu yang paling utama sehingga Allah turunkan pada Nabi Muhammad Wahyu yang pertama ialah Ikhraq. Apa makna Ikhraq? Baca. Dulu saya suka dengar uh, tafsiran uh, Dr. Zahazan. Datuk Dr. Zahazan. Masa dulu tak ada Datuk lagi. Sekarang dah ada Datuk. Tak. Masa dia dalam Radio Aikim, saya suka follow. Sebab dia punya tafsiran walaupun mendata je suara dia tetapi dia punya isi tu kadang-kadang dia sebut pendapat kitab ni daripada pendapat kitab ni daripada pendapat kitab ni dan saya buat conclusion Dr Zahazan banyak membaca sebab tu dia boleh terangkan pada kita macam-macam eh, pendapat untuk menerangkan mana-mana ayat tu nah ha jadi tuan-tuan ni eh? tuan-tuan jangan salah silap sebab kita tuan-tuan nak menghadap tok guru ni masa kita agak terhad. Ni nak datang kuliah hari tengah hari ni pun kadang-kadang payah, tuan-tuan. Betul tak? Payah. Ha, dah ada FB live ustaz? <laughs> Bukan saya kata tak setuju tuan-tuan eh. Ha, tapi kadang-kadang ada orang tuan-tuan dia ada dia kata dah ada FB live, tak ayalah datang. Datanglah solat berjamaah. <laughs> ya, ha, jadi tuan-tuan sidang jamaah rahmat Allah. Sambil-sambil datang ada kuliah duduk sekali, betul tak? Nah, jadi tuan-tuan saya -tuan, eh? Saya teringat ada satu jemaah tuan-tuan. Uh, masa tu saya ngajar ada satu buku sunnah Nabi. Lebih daripada seribu amalan sunnah Nabi sehari semalam. Eh? ada buku tu tuan-tuan boleh cari. Uh, ada satu sunnah itu bila kita pergi masjid. Ada doa dia. Uh, Allahumma ja'al fi qalbi nurah. Wa fi lisani nurah. Wa fi sam'i nurah. Eh? wa fi basari nurah. Uh, wa ja'al min fawqi nurah wa min tahti nura wa an yamini nura wa an yasari Allahumma atini nurah. Doa ni makna dia ya Allah berikanlah cahaya kepada kepada aku Maksudnya, berikanlah cahaya kepada hati aku cahaya mata aku penglihatan aku cahaya pendengaran aku cahaya lidah aku cahaya kanan aku cahaya kiri aku cahaya atas cahaya bawah cahaya dan ya Allah kurniakanlah cahaya padaku Cahaya di sini makna dia apa tuan-tuan? Petunjuk. Hidayah. Dan ada seorang jemaah ni dia menghadapi satu masalah. Bila dia menghadapi masalah ni dia cuba untuk nak dapatkan pandangan daripada ustaz tentang hukum. Dan dia pun target dia kata kalau nak nak dapat maklumat tentang hukum ni dia kata dia nak pergi masjid ni. Nak pergi ke masjid ni, contohnya nak pergi masjid A. Tuan-tuan ni dalam perjalanan nak sampai ke masjid A, dia kena lalu masjid B. Ada juga orang eh dekat dengan rumah dia masjid B, tapi dia nak geng dia masjid A. Dia pergi masjid A walaupun jauh. Betul tak? Tuan-tuan, dia pun lebih kurang sama. Tapi bila dalam perjalanan dia agak lambat. Kalau dia pergi ke masjid A, mungkin dia akan tertinggal satu rakaat. Dia jaga tuan-tuan Maka dia mengambil keputusan masuk masjid B. Yang dekat sikit dengan rumah dia. Masuk masjid B ni, tuan-tuan eh, dia tadi ada masalah tuan-tuan eh. Kemudian tuan-tuan, bila dia masuk masjid B, dia semayang apa nama maghrib, solat maghrib berjamaah. Habis daripada maghrib, dia jadi ralik. Dia jadi ralik. Niat dia tadi nak pergi masjid B. Dia jadi ralik, sampailah mula kuliah. Mula kuliah. Mula kuliah pun dia jadi galik lagi. Dia niat nak pergi masjid A. Nak tanya ustaz yang mengajar di masjid A. Tuan-tuan dia jadi galik, galik, galik. Tuan-tuan tahu tak? Apa yang dia hadapi masalah dia tadi. Tuan-tuan. Secara orang kata Allah bagi. Tak payah ustaz saya nak tanya. Tak payah. Semua yang ustaz mengajar dekat masjid B itu. Cerita pasal masalah dia. Tak perlu dia nak angkat tangan nak tanya ni pun kita kadang-kadang payah tuan-tuan. Nah, ada setengah orang nak angkat tangan menggeletar. <tanya> nah, nak tanya eh, ya, usah kata ha kalau ada soalan. Hmm, seorang habuk tak tanya. Nah, jadi tuan-tuan sidang jemaah rahmat ya Allah. Jadi tuan-tuan ni dia pun tanya saya, "Ustaz, adakah disebabkan berkatnya doa tadi, minta cahaya tadi?" Saya kata mungkin. Kuh. Cahaya ni bukan makna cahaya seri, ada juga Orang selalu yang jaga masjid ya, Apa nama selalu pergi masjid ni Kadang-kadang muka dia berseri Betul tak? Ha, jadi tuan-tuan eh ya? ha, Masa saya mengajar tu saya katalah Tuan-tuan bila baca doa ni balik ke rumah Tanyalah isteri nampak berseri tak? <laughs> Kalau isteri kata kelabu asak ya <laughs> Kena baca lagi lah Betul tak? Ha, jadi tuan-tuan eh ya? Tapi yang dimaksudkan sebenarnya ialah Petunjuk ya? ha, Petunjuk itu jadi tuan-tuan ni kalau tuan-tuan boleh cari doa ni, carilah tuan-tuan ni mudah-mudahan Allah senantiasa memberi petunjuk kepada kita. Jadi tuan-tuan ni ilmu yang punca ilmu yang paling utama ialah tuan-tuan ni daripada membaca. Tapi kadang-kadang iblis ni cuba takutkan kita daripada menuntut ilmu. Dulu tuan-tuan ni, saya dulu saya bukan hafiz Quran tuan-tuan. Istilah. Dulu saya dapat tawaran. Ha? Masuk ke tahfiz Qur'an uh, Jakim Darul Qur'an Tahu-tahu ya? saya tertipu oleh syaitan Ni nak marah ni <guluh> Antara tipu daya dia ialah tuan-tuan ni Dia lahirkan dalam hati saya Dia kata tak payahlah hafal Qur'an Nanti kau hafal-hapal memanglah ingat Nak jaga Qur'an tu Nak jaga hafalan kita tu kalau kamu tak ingat nanti dosa kamu. Ini, ini saya saya dulu tuan-tuan. Siapa lah ni saya rasa menyesal. Nah, eh? sebab saya menceburi bidang Quran juga tuan-tuan. Cuma kekurangan saya saya bukan hafiz. Nah, eh? ha, jadi tuan-tuan ni, -tuan, eh? sahabat saya saya dapat dua orang masa tu. Eh, dia dia pergi tuan-tuan. Ha, dia sekarang ni dia sebagai qadi di sahabat bernam sungai besar ke sahabat bernam uh, Ustaz Zanizan Zanizan Ismail uh, saya dapat dengan dia lah tapi saya tak pergi dia pergi sebab dia pergi tu uh, bapak saudara dia ada di Darul Quran jadi lah. jadi uh, bapak saudara dia, mai dia kata uh, dan saya sampai sekarang saya rugilah. lah uh, sebab sekarang ni kita kadang-kadang ada jemputan jadi imam Khususnya bulan Ramadan kan. Oh, jemputan kadang-kadang jadi imam. Suara saya sedap tuan-tuan. <laughs> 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 Tapi tak apa ya. Eh? Oh, tak. Ada orang-orang setengah tu suara dia. Masya Allah. Dia boleh tiru. Imam apa nama imam Mekah. Mu'akili lah tuan-tuan ni. Tapi tak apa eh? Nah, terpaksa terpaksalah letak stand eh, depan semayang. Nah, uh, jadi tuan-tuan ni kalau semayang terawih ni kalau tak apa boleh tengok Quran. Boleh. Tak ada masalah. Eh? Tapi saya tak letak jugalah. Sebab sekarang ni saya ambil uh, tazkirah. Cuma sekarang ni tazkirah di wilayah persekutuan ni tak ada. Uh, jadi banyak kosong lah. Kalau tuan-tuan ada tempat tuan-tuan yang belah-belah selangor tu dia dibenarkan. Itu pun dibenarkan selepas terawih Eh? Itu pun masjid surah dia kata lepas terawih siapa ada. <laughs> dia pun batalkan juga. Jadi tak ada kuliah. Okey tuan-tuan sidang jamaah yang dirahmati Allah. ada juga bisikan syaitan dia mengatakan anda perlu menguasai bahasa Arab terlebih dahulu. Eh, tidak boleh belajar agama tanpa bahasa Arab. Tuan-tuan, kita orang Melayu, kita yang bukan belajar bahasa Arab, tak bolehkah kita nak belajar agama sedangkan banyak kitab-kitab agama telah diterjemahkan dalam bahasa Melayu. Nah, saya pernah juga tuan-tuan ni ada sahabat bila kita ajak pergi kelas tafsir. Kelas tafsir Quran. Dia kata, "Eh, anak tak boleh pergi." Dia kata, "Anak kata sebab apa?" "Anak baca pun merangkak lagi." Nah, itu lebih kurang juga tuan-tuan. Dia nak letakkan Untuk nak memahami Quran Kena pandai baca dulu Eh, hey, dalam masa kita belajar Belajar baca Quran Boleh tak kita memahami Quran? Boleh Lagi kita Faham ayat-ayat Quran Lagi mudah untuk kita Kita baca tuan-tuan Kita akan rasa Tuan-tuan ni Rasa lengkap Bila kita baca Dalam keadaan kita faham Makna ayat Ayat-ayat yang kita baca jadi, tuan-tuan dan -tuan, si dan jamaah, dan rahmati Allah. Ini beberapa perkara yang perlu kita ambil perhatian. Kalau tuan-tuan pun rasa uh, terasa, apa nama, malas nak belajar, sebenarnya kita sedang eh, ditipu oleh syaitan. Syaitan tak bagi kita menuntut ilmu sebab apa? Dia akan me melakukan tipu daya yang kedua pula, tuan-tuan. Jadi, saya nak masuk kepada tipu daya yang kedua. Yang pertama apa tadi? iaitu menakutkan umat Islam daripada menuntut ilmu. Hari ini tuan-tuan ni -tuan, orang yang belajar agama ni tak berapa ramai. Sebenarnya dalam masyarakat kita ni ramai orang yang yang jahil sebenarnya tuan-tuan. Nah, sebab itu eh ramai di kalangan kita yang mudah tertipu. Eh, jadi tuan-tuan ni eh, tuan-tuan nabi sebutkan pada kita, eh bukan? Ulama sebutkan dia kata al-ilmu ma qala Allah wa ma qala Rasul. Ilmu yang sejati, ilmu yang benar ialah tuan-tuan apa yang difirmankan oleh Allah, apa yang disabdakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini ilmu yang benar. Jadi daripada ilmu Quran hadis Nabi inilah tuan-tuan ni barulah kita dapat ilmu-ilmu yang lain. Nah, dan ilmu ladun ni tuan-tuan kena berhati-hati. Ada orang dia dapat ilmu laduni. Tahu tak tahu, tahu ilmu laduni? Ha? Laduni tahu? Dia bukan macam kuih laduni ni. <laughs> laduni ni maksudnya dia dapat direct daripada Allah. Ha? Ada tuan-tuan yang duk mengajar. Ni. Tapi ada orang dah cuba untuk report lah. Dah, dah report lah. Dan dia pun dah tak boleh. Dia cerita tak ada Tok Guru di Malaysia ini yang boleh cerita tentang akidah. Tak ada yang betul semua. Habis itu siapa betul? Ha, ini tuan tak kena berhati-hati yang jenis Tok Guru macam ni tuan-tuan. Kalau kata orang lain tak betul belaka tuan-tuan, ini masalah. Kita ni tuan-tuan ni ilmu memang tak boleh lari kita mesti dapatkan daripada Tok Guru. Tok Guru, Tok Guru, Tok Guru, Tok Guru. Tok guru. Itu mesti akan bersanak, tuan-tuan. Mana dia? Kita tak boleh dapat direct daripada, entah daripada mana. Pergi bertapa selama empat bulan. Empat puluh hari ke? Empat puluh hari ke empat puluh bulan? Empat puluh bulan. Empat bulan. Eh, macam tablay pula tak? <guluh> jadi tuan-tuan. Tuan-tuan, ada orang dulu-dululah cerita dulu, tuan-tuan. Tuan-tuan pergi bertapa empat puluh hari, balik jadi Tok guru mau pergi belajar dengan siapa masuk dalam hutan dalam gua dan sebagainya. Nah, kita tak boleh Tuan-tuan. Kita umat Islam ni kita mesti berguru. Guru kita siapa? Manusia. Guru saya jin pal khotak dah. Nah, saya pernah jumpa Tuan-tuan eh ada satu jemaah. Dia kata ustaz saya umat ha? <seullo> <quoted booth Atui> <sexual> <se> Nabi Khidir, <making> eh? Terkejut saya. Eh, Nabi Khidir ada umat ke Tuan-tuan? Aini ini cerita ilmu laduni ni. nah, Ha, jadi tuan-tuan, ilmu mesti. Sebab tu kalau kita rasa pelik daripada seseorang penceramah ini bila dia sebut, kita rasa pelik dengar. Kita boleh tanya dia, Ustaz mana sumber dia? Ustaz, Ustaz ambil daripada siapa? Ha? Tata tak berani, tobat tak berani nak tanya. nah, tapi boleh tak kita tanya? Boleh. Nah, ada satu surah saya pergi tuan-tuan eh. Dia cerita ada seorang ustaz. Oh cerita ustaz je buruk. Ndaklah. Tuan-tuan kena berhati-hati jugaklah. Jangan kita ni jadi apa nama luruh bendul. Nah, terima je semua. Kena tapis juga tuan-tuan. Apa-apa pun ilmu yang kita dapat mesti bertepatan dengan Quran hadis Nabi. Itu saja. Nah. Jadi tuan-tuan ada satu ustaz ni, ni jemaah cerita lah. Saya kalau saya mengajar saya suruh kuliah-kuliah ni saya suruh apa nama jemaah tengoklah buku-buku ni tujuh tipu daya syaitan kepada umat Islam apa kalau boleh jemaah pun ada buku kalau saya mengajar lah Jadi tuan-tuan ni ustaz ni dia tak dia tak ada minta uh, jemaah uh, ada buku jadi jemaah pula dia kadang-kadang ada yang ramai yang seronok kalau ustaz kata tak aya beli buku tak aya saya je guna uh, ramai yang seronok kalau suruh beli buku, ah ha, sudah. Nah. <laughs> nah? nah, nah, Tapi dalam ramai-ramai tu ada yang jenis dia memang nak tengok buku. Dalam ramai-ramai ya? sebab dia apa-apa pun mesti kena ada rujukan. Jadi lepas-lepas kuliah tu ada jemaah yang jenis minat pada buku ni, dia mari tanya ustaz. Ustaz guna buku mana? <laughs> ustaz, tu Dia tutup buku dia eh? Jadi tuan-tuan eh? Tak tahulah Ustaz mana dia orang tu, Lepas tu saya pun tak tanya Ustaz mana eh? Ha. Tak adalah sampai tahap Tuan-tuan Kalau kita bagi buku ni pada uh, Anak murid jemaah kita tuan-tuan eh? Tuan-tuan Kita kata Habis ke tu Kalau jemaah dah ada buku Tak payah ngajar lah kita Bukan macam tu tuan-tuan Puan-puan ni baca buku Bukannya pahaman <tik> Betul tak? Jadi tuan-tuan Sidan jama'un Allah Tapi tuan-tuan ni eh, Kita Apa nama uh, Banyakkan membaca tuan-tuan eh. Banyakkan hadir Dalam majlis ilmu Mudah-mudahan Allah senantiasa beri petunjuk kepada kita Jadi tuan-tuan ni eh, Yang pertama tadi Iblis Cuba menakutkan umat Islam Daripada menuntut ilmu Bila dah umat Islam ni Tak menuntut ilmu Orang kata nama saja Islam. Nah, ini kita kena berhati-hati. Sebab tu kita kena belajar tuan-tuan. Kena hadir dalam majlis ilmu. Kena banyak membaca. Kena banyak mengulang kaji dan sebagainya. Eh? Ha, sebab tu hari ni. Baru ni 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 ni. Dekat, dekat Ramadan ni ada pula yang duduk sebar. Siapa yang memperingatkan datangnya bulan Ramadan. Allah akan jauhkan dia daripada api neraka. Mana ada nak Nabi sebut macam tu tuan-tuan? Nah, mesti-mesti ada ni. Nah. Eh? Kita kata, ish ada lagi orang. Ada lagi orang jahil tuan-tuan. Nah. Tak tahu, jangan sebar. Dia ada, ada je dia rasa betul, dia sebar. Nah. Bila orang tegur, oh tak betul ke dia tak? <laughs> Makna dia, dia tak, dia tak, tak apa nama, tak, tak faham lah. Bila manusia ini jauh daripada ilmu. Jahil lah kita kata tuan-tuan ni tak ada ilmu belajar iblis halang dia maka tuan-tuan iblis menggunakan tipu daya yang kedua apa dia tuan-tuan dia memperindahkan perkara yang mungkar benda mungkar tuan-tuan ni jadi nampak nampak indah uh, bila ada bila ada apa nama ni jiran kita eh, bagi tahu kepada Uh, bapa kepada seorang anak gadis. Eh aku nampak anak hang Minah tu jalan dengan siapa lelaki mana tu? Kata uh, ayah kepada perempuan ni Minah ni, dia kata balak dia. <laughs> nah, ish, balak dia kata jiran ah. Lepas tu dia tambah lagi. Biasalah orang law ni. Nah, jadi tuan-tuan ni, -tuan, ini salah satu contoh benda yang mungkar hari ini orang nampak jadi biasa. Nampak indah. Lah ni orang pegang macam mana nak menikah kalau tidak bercinta. Betul tak betul? Lah ni orang benci kepada kebenaran dalam agama iaitu wali mujbir boleh menikahkan anak dara dia tanpa persetujuan daripada anak anak dara. Betul tak dalam agama benda itu boleh? Saya ingat sahabat saya tuan-tuan ni seorang bilan dia agak bomoh lah. Dia kata tidak ada mak bapa akan bagi racun kepada anaknya. Masa tu sahabat saya baru baru bertunang. sahabat saya kata, "Bang, kenapa sekarang ni saya tengok perempuan lain semua nampak comel." Dia bertunang. Kita pun tambah dia kata kita kata biasalah darah manis petunang. Nah, nah. Dia abang ni tambah dia kata kalau menikah lagi. <laughs> nah, ni petunang pun dah, dah ada ujian dah. Tengok perempuan lain nampak comel. Nah. Dan uh, bila macam tu sebab uh, sahabat saya ni pilihan keluarga. Jadi dia masuklah satu yang dia kata pilihan keluarga ni mak bapa tak akan bagi racun kepada anak dia. Tuan-tuan faham tak tu? Mana ada pilihan mak bapak ini mudah-mudahan yang terbaik lah. Kalau ada mak bapak yang yang pilih. Ha. Ada sahabat ustaz tuan-tuan ni. Eh? Dia ustaz. Uh, dia adalah masa dia belajar tu. Dia berkenan dengan seorang perempuan ni. Dan dia bila runding tu setujulah untuk mendirikan rumah tangga. Tetapi bila dekat-dekat nak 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 menikah ni keluarga ustaz ni ayah, ayah ayah ibu kepada ustaz ni dia telefon dia kata ibu nak nikahkan awak dengan orang kampung dia tapi sebab dia ustaz tuan-tuan dia kena patuh pada dia dia, dia, dia dah, dah berkenan dengan ni seorang masa belajar ni kan jadi tuan-tuan eh oh, Allah tapi dia ustaz. Ha, tuan -tuan. Dia pun patuh kepada mak dia. Ha. Nikahlah dengan orang kampung. Muslimat setuju tak? eh? <laughs> ha? Lepas minggu dia menikah, dia menikah pula dengan yang hak dia. <laughs> nah, eh? Ha? Oh, ni baru ustaz tu. <laughs> ha. Jadi tuan-tuan si dan sidang jamaah rahmati Allah. Power ustaz. Seminggu dah dua, dua bini Okey, tuan-tuan. Memperindahkan perkara muka ini jelas dalam surah Al-Hijr ayat 39. Haa? Qala rabbi bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ajma'in. Iblis dia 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 istiharkan. ni ini ini Allah rakamkan kata-kata iblis. Wahai Tuhanku, iblis jahat pun dia tetap mengaku Allah Tuhan dia. Manusia kalau dah jahat Lebih teruk daripada iblis Betul tak? Ada yang tak mengaku Allah sebagai Tuhan Iblis dia kata Rabbi wahai Tuhanku Tuan-tuan ha, eh Bima arwaitani Disebabkan engkau telah menyesatkan daku ha, Ini Ada juga pokok kita ni Dia buat salah Dia kata orang lain Yang menyebabkan dia jadi salah Perangai macam iblis lah tu Iblis ni Dia jadi salah tu dia pilihan dia sendiri, betul tak? Allah, bila Allah perintahkan pada dia sujud kepada Adam Dia boleh pilih Nak sujud ke, tak nak sujud Tapi dia pilih, tak sujud Maka dia jadi orang kafir, betul tak? Ha, tapi malaikat memang dijadikan makhluk yang sen senantiasa taat Itu yang semua malaikat sujud Manusia pun, tuan-tuan ni, dia ada pilihan juga Lebih kurang macam jin jugalah jadi kita ni ada yang memilih untuk sujud kepada Allah dan ada yang pilih untuk kufur. Kan? Ha jadi kalau yang kufur tu macam iblis jugalah. Jadi iblis kata wahai Tuhanku disebabkan engkau menyesatkan daku. Lauzayyinannalahum fil ardi wala ughwiyannahum ajmain. Pasti aku akan memperindahkan kepada kepada mereka yakni anak cucu Adam di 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 muka bumi ni fil ardi di muka bumi ni perkara yang mungkar dah jadi nampak indah memperindahkan perkara yang mungkar jadi nampak baik nah wala ughwiyan ajmain iblis kata lagi aku akan pastikan semua mereka sesat eh? jadi kita tanggungjawab kita bila baca ayat ni tanggungjawab kita apa lawan tetap lawan ada sama Ha? ha? jadi tuan-tuan sidang jamaah rahmati Allah. Jadi tuan-tuan, uh, dalam memperindahkan perkara yang mungkar ini, jadi syaitan banyak menggunakan tipu daya umpamanya uh, yang ada dalam masyarakat kita. Contohnya tuan-tuan eh. ni ada jenis uh, contoh ni tuan-tuan eh, zikir berirama. Bila nak berzikir kena ada muzik. Banyak apa nama Tuan-tuan ni? Uh, sebenarnya zikir ni tak perlu kita buat muzik ataupun kita tak perlu war-warkan laung kuat-kuat. Saya pernah pergi satu masjid Tuan-tuan ni. Malam tu malam Maal Hijrah. Giliran saya kuliah tapi dia jemput ustaz lain untuk baca doa awal tahun, akhir tahun dengan awal tahun. Bila dalam majlis tu Speaker masjid tu memang power tuan-tuan Power Jadi bila macam tu tuan-tuan ni dia, dia apa nama Dia berzikir dengan kuat Jadi saya pun dah lari daripada matlamat Patutnya tuan-tuan ni Kita berzikir ni Jangan terlalu kuat Dan jangan terlalu perlahan Dia dia sederhana Itu yang yang Nabi tanya Abu Bakar kamu buat apa ni Tak dengar apa ya? Saya berzikir Ah Umar pula terpekit, terlolong. Berzikir kan? Maka Nabi kata antara... Eh, apa nama ni? Ambil jalan tengah. Jangan terlalu kuat. Jangan terlalu perlahan. Nah, Jadi tuan-tuan ni. Sidan jama'an rahmati Allah. Ada contoh-contoh lain tuan-tuan ni. InsyaAllah pada pertemuan akan datang. Kita akan cuba tengok. Eh, Iblis menggunakan kaedah memperindahkan perkara yang mungkar ini. Setakat itu saja tuan-tuan ni untuk perkongsian pada tengah hari ini. Mudah-mudahan kita semua dikurniakan ilmu oleh Allah Subhanahu wa taala, Allah kurniakan kefahaman yang sempurna dan mudah-mudahan Allah permudahkan kita beramal ibadat dan mudah-mudahan segala amal ibadat yang kita lakukan diterima di sisi Allah. Allah ampuni dosa kita, Allah rahmati kita semua dan mudah-mudahan Allah masukkan semua yang ada di surau pada tengah hari ini ke dalam syurga Allah azza wa jalla Ameen. Ameen. Ameen, ya amin amin ya rabbal alamin billahi taufiq wal hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh subhanakallahumma bihamdika Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wallahu alam